Polis menahan seorang lelaki ekoran cuba menyamar sebagai anggota trafik dengan menunggang sebuah motosikal berkuasa tinggi hampir menyerupai motosikal digunakan pasukan keselamatan itu. Lelaki berusia 39 tahun itu ditahan ketika sedang mengiringi 10 motosikal berkuasa tinggi serta dua kenderaan lain di Jalan Tunku Abdul Rahman kira-kira jam 10.45 malam tadi. Suspek ditahan selepas aksinya mengiring 12 kenderaan itu dengan membuka lampu mata arah berwarna biru dan juga siren disedari sepasukan anggota polis yang sedang melakukan ops rentas khas di lokasi berkenaan. Pegawai Turus Jelatan dan Perundangan Trafik Kuala Lumpur, Deputy Superintendent Syafiee Daud berkata, motosikal jenis Harley Davidson itu juga didapati mempunyai tulisan polis dan lambang pasukan polis Metropolitan Las Vegas. Lelaki berkenaan kini ditahan dan kes disiasat mengikut Seksyen 170 Kanun Kesiksaan kerana menyamar sebagai penjawat awam.